Menang apa-apa? Menang apa-apa? Sepak akik ni lah. Nampak lah. Stay wise. Lock it. Stay wise. Ni tak boleh ni. Ni istilah berjo ni. Berjo ni. Tak boleh guys. Tak boleh. Tak boleh. Walaupun sekadar stay wise tak boleh. Dia tetap dikira judi. Mampus. Kurus aku lepas tu. Tengok kau pendek je, pis-pis tajam. Pasal aku tinggi sikit. Jadi pendek bukan sebarang pendek. Peminat rindu nak gelak Mak Lampir tu. Mak Lampir langsung. Nampak tangan tak, ni? Tak nampak. Aku punya main tinggi lagi. Tinggi-tinggi jangan main eh. Pedih. Okey, abang tak mahu. Thank you.
Banyak main-main. Judi haram. Surf haram boleh pula. Okey, kalau apa menang kami tak boleh bayar. Dah sama. Aku ingat dia sampai. Back review, back review. Thank you.
Lim buat apa ni? Patut juga saya bangun. 18 sama. Set. Point tu walaupun besar saja, set. Okay. Eh, Lin. So, Mak Fahmi tepi sikit. Tepi sikit betul. Siapa-siapa nak challenge kita orang dekat court, komen kat bawah. Boleh. Tapi jangan keras sangat. Saya pun jemput ni. Baru pun 21. Nak apa kau? Fahmi tu semua kacau. Aku ingat betul lah. Apa jubo? Aku jubo aku lah.